نستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini dapat kita menyambung lagi tadabbur kita menerusi lafaz hamdalah. Pada pertemuan minggu yang kedua, kita telah pun menterjemahkan lafaz alhamdulillahirabbil alamin. Kita juga mempelajari satu kaedah daripada lafaz ini, iaitu kaedah yang berbunyi apa? Ya nun berbaris fathah di akhir kalimah. Ya nun berbaris fathah di akhir kalimah. Maksud dia apa? Sekalian para orang-orang yang sekalian para orang-orang yang. Jadi contoh lain macam al-muttaqina, ni Masjid al-muttaqina. Jadi ya nun berbaris fathah tu, di hujung tu ada ya nun berbaris fathah. Terjemahkan sekalian para orang-orang yang, al-muttaqina orang-orang yang bertakwa. Kemudian kita bincangkan juga alhamdulillah itu merupakan lafaz kesyukuran, sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Abbas. Alhamdulillah kalimatu kulli syakirin. Ada tak nota tu? Ada. Alhamdulillah kalimatu kulli syakirin. Lafaz alhamdulillah itu ialah lafaz ataupun ucapan bagi setiap orang yang bersyukur. Jadi bila kita sebut alhamdulillah, yang dalam ayat Al-Fatihah ni Rabbil Alamin, secara umumnya kalau kita sebut alhamdulillah, apa-apa saja, alhamdulillahillazi at'amana, alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana, sampai habis. Alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahillazi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alhamdulillah itu lafaz ataupun ucapan bagi orang yang bersyukur. Kemudian kita bincangkan lafaz Rabb. Apa maksud Rabb? Cipta dan memerintah. Yang mencipta dan memerintah. Kenapa kita terjemah Rabb sebagai yang mencipta dan memerintah, bukan sebagai Tuhan? Betul, terjemahan Tuhan tu bukan salah. Tapi kita nak membezakan di antara kalimah Rabb dengan ilah. Membezakan kalimah Rabb dengan ilah. Apa beza Rabb dengan ilah? Kalau Rabb, kita menceritakan sifat Tuhan dari aspek rububiyah. Rububiyah ni apa dia? Mencipta, memerintah, iaitu af'alullah. Cuba sebut ar-rububiyah. Jadi bila ar-rububiyah ni kita cerita tentang af'alullah. Maksudnya dari aspek perbuatan-perbuatan Allah. Allah, siapa yang menciptakan langit? Okey, Allah. Siapa yang menolong Allah dalam penciptaan langit? Subhanallah, tidak ada siapa pun. Jadi itu kita beriman dari segi apa? Allah itu Rabb kita, pencipta, satu-satunya pencipta. Siapa yang berhak untuk menyuruh dan memberi perintah kepada semua makhluknya? Allah. Jadi kita cerita tentang perbuatan Allah, itu namanya rububiyah, bahagian Rabb. Tapi kalau ilah,
Ilah pun Tuhan juga kita terjemahkan. Rabb pun Tuhan juga, tapi pada aspek uluhiyah. Uluhiyah ni apa dia? Ketuhanan, yang maksudnya apa dia? Kita bincang dari aspek af'alul ibad. Cuba sebut af'alul ibad. Tadi af'alullah. Af'alul ibad pula bagaimana? Perbuatan-perbuatan hamba. Okey, kalau kita tanya kepada siapa yang kita hanya boleh sembah? Allah sahaja. Kita boleh berdoa, boleh tak kita berdoa kepada selain daripada Allah? Tak boleh. Jadi itu kita melihat pada aspek uluhiyah. Suatu lafaz tauhid kita, la ilaha illallah. Jadi tiada sebarang ilah yang layak diabdikan diri. Yang layak diabdikan diri, melainkan Allah. Jadi bila Rabb cerita tentang perbuatan Allah, kita mengesakan Allah pada aspek perbuatan-perbuatannya. Sekarang dalam surah Al-Fatihah, Allah kata Rabbul Alamin. Iaitu apa dia? Rabb kepada alam. Jadi siapa yang menciptakan alam? Allah. Siapa yang mentadbir alam? Yang mentadbir alam juga adalah Allah. Jadi bila kita tengok dalam surah 7 ayat 54, dalam ayat 7:54, Allah terangkan tentang dirinya Rabb kepada seluruh alam. Muka surat berapa? 157. 157 ya. Tengok di hujung-hujung ayat tu. Di hujung-hujung ayat tersebut. Allah kata ala lahul khalqu wal amru. Jumpa tak? Cuba tengok ya. Lepas tu di hujung lagi Allah kata tabarakallahu rabbul alamin. Apa maksud? Cuba tengok ala lahul khalqu wal amru tu. Kawan sebelah tunjukkan. Jumpa tak? 7:54. Apa maksud tu? Ala, ketahuilah. Lahu, baginya lah. Al-khalqu, penciptaan, iaitu yang menciptakan sesuatu itu milik Allah urusan tersebut. Wal amru, dan urusan memerintah. Jadi siapa yang mencipta alam? Allah. Siapa yang berhak untuk memerintah alam supaya semua alam taat? Allah. Jadi Allah kata tabarakallahu rabbul alamin. Jadi apakah itu Rabb? Dari segi ayat ini kita lihat yang mencipta dan memerintah. Kita jelas begitu. Sebab tu kita terjemahkan dulu masuk Rabb dengan mencipta dan memerintah. Bukan ambil Tuhan saja. Sebab kalimah Tuhan juga ada pada kalimah ilah. Boleh ke? Ada soalan? Jelas tak? Okey, kemudian kita bincangkan juga kalimah al-alamina. Menerusi surah 26. Ayat 22-23. Ini kita murojaah sebenarnya ni. Sedang murojaah kelas yang lepas. Mungkin ada yang tak dapat hadir. Kita ulang kaji dengan ringkaslah. Ayat 23-24. Maaf. Surah 26 ayat 23-24.
ke surat 368. Jadi di situ ketika Fir'aun bertanya kepada Nabi Musa, bila Nabi Musa kata, "Inna rasulu rabbil alamin." Sesungguhnya kami ini utusan bagi Rabbul Alamin. Itu Nabi Musa cakap kepada Fir'aun. Lepas tu Fir'aun tanya balik kepada Musa. Qala Fir'aun, berkata Musa, "Wa ma Rabbul Alamin?" Apa tu Rabbul Alamin? Jawab Nabi Musa, qal Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Jawab Nabi Musa, ia adalah Tuhan as-samawat. Apa maksud as-samawat? Petala langit, wal ardi, dan bumi, wa ma bainahuma, dan apa yang ada di antara keduanya. Itu jawapan Nabi Musa. As-samawat wal ard wa ma bainahuma. Jadi yang ini al-amru, al-khalqu wal-amru. Jadi apa maksud as-samawati wal-ardi wa ma bainahuma? Petala langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Jadi apa terjemahan Alhamdulillahirabbil alamin? Terjemahan lengkap dia. Macam kita terjemah bismillah tu kan panjang kan? Ku mulai pekerjaanku ini dengan bertawassul menerusi nama-nama Allah, bagi memohon pertolongan, meraih keberkatan. Tu ada masa kita bincang bismillah dulu. Jadi kalau Alhamdulillahirabbil alamin pula nak terjemah panjang dia macam mana setelah kita melihat ayat-ayat dan juga dalil ini? Kita kata segala pujian kesyukuran itu. Tambah syukur sebab apa? Kata-kata Ibnu Abbas tadi. Alhamdulillah kalimatu kulli syakirin. Lalu dalam Quran terjemahan kan kita terjemah macam mana? Segala pujian tertentu kan? Bukan salah, betul lah tu. Ini dari segi proses tadabbur kita. Jadi cuba ikut saya. Segala pujian kesyukuran itu milik Allah tu maksudnya apa dia? Wajib untuk Allah, tak boleh untuk orang lain. Jadi wajib bagi Allah, adalah wajib bagi Allah. Siapa Allah? Iaitu Tuhan yang mencipta dan memerintah bagi petala langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Tu kalau kita huraikan. Faham tak? Sebab kita melihat satu persatu takrif yang diberikan dalam Quran. Tadi Rabb kita tengok surah 7 ayat 54. Lepas tu kita tengok pula maksud Al-Alamin daripada surah 26 ayat 23 sampai 24. Jadi macam mana terjemahan dia? Sekali lagi dengan saya. Segala pujian kesyukuran itu adalah wajib bagi Allah, yaitu Tuhan yang mencipta dan memerintah bagi petala langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Jadi kita kembangkan maknanya menerusi dalil-dalil tadi. Ringkasnya macam mana? Segala pujian bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Dah.
Betul tak? Yang itu kita terjemahlah, kita faham dah. Ini antara terjemahan yang kita boleh kembangkan menerusi dalil yang kita lihat. Bahkan lebih luas lagi sebenarnya. Bukanlah seperti yang kita sebutkan ini semata-mata menjadi tafsiran dia, tidak. Tapi ini sebagai daripada dalil-dalil yang kita lihat. Okey, jelas. Ada soalan tak? Ke kurang faham maksud yang kita kembangkan ni? Faham tak kita kembangkan ni sebab apa? Boleh faham? Okey, saya tanya sekali lagi. Kenapa ada tambah perkataan syukur dekat situ? Sebab menurut kata-kata siapa tadi? Ibn Abbas. Apa Ibn Abbas cakap? Cuba ulang balik. Alhamdulillah kalimatu kulli syakir. Dapat salin? Yang tu. Tak sempat salin, nanti ambil gambar balik. Minggu lepas ada juga. Apa maksud dia? Lafaz Alhamdulillah itu ucapan bagi orang yang bersyukur. Jadi bentuk pujian kita berserta dengan syukur. Bentuk pujian kita dengan kepada kesempurnaan sifat Allah, ciptaan Allah itu berserta dengan kesyukuran kita kepada Allah. Lepas tu pula, lillah kat situ kita tambah apa? Wajib. Itu ada takdir dari segi i'rab sebenarnya. Kalau kita belajar i'rab, kita akan i'rabkan dia punya khabar dia ialah wajibun. Adalah wajib. Baik, Rabb kita terjemah yang mencipta dan memerintah. Kerana apa? Surah apa yang sebutkan tentang hal tersebut? Surah 7 ayat 54. Surah 7 ayat 54. Tadi kita terjemah Al-Alamin tu petala langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Kerana apa? Surah 26 ayat 23 hingga 24. Macam tu. Boleh InsyaAllah. Okey. Jadi hari ini insyaAllah kita akan lihat berkaitan dengan rukun syukur. Berkaitan dengan rukun syukur. Ada berapa yang kita tinggalkan masa nota terakhir tu? Ada 4. Baik, yang pertama sebutkan. Kenal pemberi nikmat. Yang kedua, kenal nikmat. Tiga, kenal jalan kesyukuran. 4, perkongsian nikmat. Ya, ada tak nampak? Kenal pemberi nikmat. Ini rukun-rukun syukur. Okey. Jadi rukun pertama apa dia? Kenal pemberi nikmat. Maksudnya bila kita ucap Alhamdulillah, kita nak kena jadi orang yang bersyukur. Kita kata apa dia? Maksudnya siapa yang mengeluarkan statement Alhamdulillah,
sepatutnya dia adalah orang yang bersyukur. Sebab apa? Tadi kata Ibnu Abbas. Macam orang kata macam ni, aku beriman kepada Allah. Sepatutnya dia jadi orang yang beriman. Tapi bukankah ada dalam Quran, ada yang Allah sebutkan mereka mengaku beriman, tetapi Allah menafikan. Betul kan? Apa contoh dalil dia? Surah Al-Baqarah ayat 8. Cuba kita renung dulu. Surah Al-Baqarah ayat 8. Surah 2 ayat 8 ke surat 3. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Jadi ayat ni Allah cerita tentang orang-orang munafik, kan? Dan di antara manusia itu, sebahagian manusia itu ataupun sebahagian daripada kalangan orang yang ingkar, yang tidak mahu Quran ini, dia mengaku, dia claim, dia declare bahawa dia beriman. Kami beriman kepada Allah dan hari yang kemudian. Sepatutnya kalau dia beriman kepada Allah dan hari kemudian, Allah gelar dia sebagai mukminin. Tapi Allah kata wa ma hum bimu'minin. Apa maksud itu? Wa ma hum bimu'minin. Padahal tidaklah mereka orang-orang yang beriman. Jadi ada orang sebut di bibirnya dia beriman, tapi Allah menafikan dia termasuk di kalangan orang yang beriman. Jadi bila kita ucap Alhamdulillah, sebagaimana kata Ibnu Abbas, yang ucap Alhamdulillah itu sepatutnya syakir. Kan? Yang ucapkan beriman, mukmin. Yang ucapkan Alhamdulillah, syakir. Jadi takut tak kita bila kita baca ini? Takut Allah kata apa? Bukan dalam ayat Quran kata begitu, tapi maksudnya kita faham. Wa ma hum bisyakirin. Tidaklah mereka itu orang-orang yang bersyukur. Cakap bersyukur, Alhamdulillah. Tapi hakikatnya tidak bersyukur. Faham tak maksudnya? Jadi sebab itulah kita nak tahu betul-betul, apakah aku ni orang yang bersyukur? Jadi kita lihat kayu ukurnya daripada 4 ini. Jadi itu yang kita nak belajar tu. Jadi pertama sekali, kalau betul kita ucap Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, siapakah Allah? Kenallah siapa pemberi nikmat tersebut. Jadi sebab itu tajuk pertama, kenal pemberi nikmat. Siapa memberi nikmat tersebut? Dalam ayat Fatihah ini Allah sambungkan dengan Rabbul Alamin. Sebab tu kita kena terjemah betul-betul tadi. Maksud Rabb apa dia? Mencipta dan memerintah bagi sekalian alam. Itu cara pertama kita nak memahami siapakah Rabbul Alamin. Apa yang kita terjemahkan tadi ini sebenarnya sama macam surah 6 ayat 1. Cuba tengok. Surah 6 ayat 1. Muka surat 128 tuan-tuan puan sekalian. Alhamdulillah kan? Baik, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ardh. Apa terjemahan dia? Segala pujian kesyukuran itu bagi Allah yang menciptakan petala langit dan bumi. Yang menciptakan petala langit dan bumi. Ada tak tadi perkataan cipta kita terjemahkan Rabb? Ada kan?
Lepas tu cuba buka pula surah Al-Furqan, surah 25 ayat yang ke-2. Surah 25 ayat 2. Muka surat 359. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzi lahu mulkus samawati wal ardh ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Di sini ada lagi tak perkataan as-samawati wal ard? Ada kan? Itu dari al-alamin. Jadi Allah lah yang baginya lah mulku. Apa maksud al-mulk? Kerajaan. Jadi ini urusan memerintah. Kan? Tadi tengok ayat dah Allah kata mencipta petala langit dan bumi. Dalam surah 6 ayat 1. Sekarang Allah kata pula apa dia? Dialah, baginya lah kerajaan. Apa dia? Petala langit dan